Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pelajar semua? Okey, hari ini saya akan bincangkan tentang jelaskan sebab-sebab pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi dan langkah-langkah ke arahnya di negeri-negeri Melayu Bersekutu sehingga tahun 1939. Jadi, dalam soalan ini ada dua perkara. Pertama, sebab mengapa pengagihan kuasa pusat itu dilaksanakan oleh British. Dan yang kedua, kita menerangkan langkah-langkah ataupun usaha-usaha yang dibuat oleh beberapa pihak seperti Pusuruhjaya Tinggi dan juga seterusnya kerajaan pada waktu itu dan usahanya untuk melaksanakan apa dikatakan sebagai pengagihan kuasa pusat sehinggalah tahun 1939. Para pelajar, dalam soalan ada empat perkara penting yang mesti kita faham. Pertama, lagi segi tugasan. Kedua, kandak soalan. Ketiga, latar tempat. Dan keempat, latar masa. Jadi keempat-empat elemen ini mesti ada dalam soalan untuk memastikan kita dapat memahami dan menjawab soalan itu dengan lebih baik. Okey, mari kita memahami soalan ini. Jelaskan sebab-sebab pengagihan kuasa pusat dan langkah-langkah ke arahnya di negeri-negeri Melayu Bersekutu sehingga tahun 1939. Di dalam soalan ini, yang pertama dari segi tugasan. Tugasannya jelaskan. Ini kita hanya menjelaskan. Apa yang kita jelaskan? Iaitu kehendak soalan. Sebab-sebab pengagihan kuasa pusat. Dan yang kedua, langkah-langkah ke arah pengagihan kuasa pusat itu di negeri-negeri Melayu Bersekutu sebagai tempatnya dan sehingga tahun 1939 itu adalah dari segi latar masanya. Dia ada beberapa perkara yang perlu kita faham sebelum kita menjawab salah satu soalan. Pertama, dari segi tugasan. Tugasannya jelas. Ini menjelaskan. Apa yang perlu kita jelaskan? Kita perlu jelaskan tentang sebab-sebab pengagihan kuasa pusat. Yang pertama. Okay, apa dimaksudkan dengan pengagihan kuasa pusat? Okay, kuasa daripada kerajaan pusat diagihkan semula kepada kerajaan negeri. Itu dipanggil pengagihan kuasa pusat kepada peringkat negeri. Ini kepada kerajaan negeri. Sebab mengapa perlunya pengagihan kuasa pusat ini? Itu yang pertama perlu kita jelaskan. Kedua, kita perlu jelaskan langkah-langkah ke arah desentralisasi tadi. Okey, yang berlaku di negeri-negeri Melayu Bersekutu. Iaitu Perak, Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Pahang. Ini yang dipanggil negeri-negeri Melayu Bersekutu melalui Persekutuan 1896. Okey, jadi kita perlu jelaskan bagaimana pengagihan kuasa daripada peringkat pusat di Kuala Lumpur itu kepada negeri-negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Pahang. Okay, daripada 1896 sehinggalah tahun 1939. Ini sebagai latar masa tempat di mana kita perlu menerangkan sebab dan juga langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan British pada waktu itu. Okay, dari segi pemarkahan, satu soalan 20 markah. Ini kita perlu menjawab soalan ini dalam masa 30 minit. Jadi dalam masa 30 minit kita boleh jawapan dalam bentuk format esei. Jadi dalam setiap esei mesti ada pengetahuan. Ini akan memberi 8 markah, takulan 6 markah dan juga komunikasi sebanyak 6 markah lagi. Jadi jumlah keseluruhan adalah 20 markah. Jadi bagaimana kita nak mendapat 20 markah ini? Ini dalam masa 30 minit untuk mendapat 20 markah sebagai markah yang cemerlang. Dan kita memastikan isi yang kita jawab tadi menepati kehendak soalan. Ini yang tugasan yang diberikan tadi adalah menjelaskan tentang sebab dan juga langkah-langkah ke arah desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat dari tahun 1896 sehinggalah 1939. Jadi bila kita menjawab soalan, pelajar kena faham bahawa jawapan adalah dalam bentuk esei. Jadi bila kita memberi esei, sudah pasti kita mengikut format esei, iaitu kita ada pengenalan, kita ada isi dan kita mesti ada penutup. Jadi tiga perkara ini mesti ada dalam esei yang kita jawab dalam masa 30 minit untuk memastikan kita mendapat 20 markah. Jadi jelaskanlah sebab-sebab pengagihan kuasa pusat dan langkah-langkah ke arahnya di negeri Melayu Bersekutu sehingga tahun 1939. Okay, ini adalah keseluruhan daripada format jawapan bila kita menjawab sesuatu soalan. Jadi dalam soalan sudah pasti saya kata tadi, kita memiliki empat elemen penting yang perlu kita fahami dalam setiap soalan yang diberikan. Pertama, kita kena faham tugasannya,
latar masa, latar tempat dan yang paling penting adalah kehendak soalan. Jadi bila kita menjawab soalan dalam bentuk esei, kita pastikan kita menjawab, kita ada pengenalan, kita ada isi dan kita ada penutup untuk menyampaikan apa yang perlu kita sampaikan untuk menjawab kehendak soalan berdasarkan tugasan yang diberikan. Jadi pasti markah yang kita beri ni, dari setiap esei yang kita jawab itu sama ada pengetahuan yang 8 markah, takulat 6 markah ataupun komunikasi 6 markah. Jadi semua bahagian ini mesti kita jelaskan, terutamanya di bahagian esei. Ini di mana esei itu memberi 8 markah pengetahuan dan juga 6 markah takulan. Jadi setiap esei mesti ada fakta utama, fakta lanjutan dan dihuraikan dengan baik, dan ada huraian lanjutan, ada contoh, dan kalau ada masa kita berkemampuan, kita boleh membuat pengukuhan setiap esei yang kita berikan. Jadi itulah perkara penting ini dalam struktur jawapan kita. Okey, langkah yang pertama, kita perlu menulis pengenalan dalam esei kita. Di dalam pengenalan untuk soalan ini, misalnya kita boleh jelaskan, menurut Alan Mans, disentralisasi didefinisikan sebagai pemulangan kuasa pentadbiran, perundangan dan keuangan secara berperingkat oleh kerajaan pusat kepada kerajaan negeri. Itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh jelaskan, pada masa yang sama juga, kerajaan pusat mengekalkan kuasa yang cukup untuk menjaga keselarasan pentadbiran dan juga kestabilan keuangan ini di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri. Dan yang ketiga, kita perlu jelaskan juga, pembentukan persekutuan 1896 telah mewujudkan satu sistem pemusatan kuasa yang keterlaluan di tangan Resident General di Kuala Lumpur. Okay, semua hal ehwal pentadbiran ditakbirkan di bawah jabatan-jabatan persekutuan yang berpusat di Kuala Lumpur. Itu yang dipanggil sebagai persekutuan. Okay, jadi dasar desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat ini disifatkan sebagai satu usaha untuk mengurangkan kuasa kerajaan pusat dengan cara mengembalikan sebahagian daripada kuasa itu kepada kuasa kerajaan negeri. Okay, isi yang pertama yang perlu kita jelaskan adalah sebab-sebab berlakunya desentralisasi. Jadi pelajar kena faham, dia sebut desentralisasi itu pengagihan kuasa pusat, okay, daripada kerajaan pusat di Kuala Lumpur kepada kerajaan negeri di Kuala Lumpur, di Selangor, di Pahang, di Negeri Sembilan dan juga di Perak. Okay, sebab yang pertama, mengapa pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi dilaksanakan. Pertama, sultan tidak puas hati. Okay, sultan-sultan Negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang tidak puas hati kerana mereka kehilangan kuasa politik. Okay, kedudukan mereka seperti patung ataupun boneka sahaja. Okay, ini menyebabkan mereka tidak puas hati. Itu yang pertama, perkara yang paling besar. Jadi, di samping itu juga, sultan juga tidak puas hati kerana majlis mesyuarat negeri juga tidak mempunyai kuasa dan sultan juga dimasukkan ni sebagai ahli majlis mesyuarat negeri bersama dengan ahli-ahli yang biasa yang lain. Ini jadi sultan tidak puas hati. Itu perkara yang kedua. Dan sultan juga tidak puas hati disebabkan majlis mesyuarat negeri ini tidak mempunyai kuasa ke atas perbelanjaan awam, melantik, menukar atau memecat pegawai kerajaan dan menetapkan gaji tanpa persetujuan daripada Resident General ataupun Governor. Jadi ini perkara-perkara penting yang menyebabkan sultan tidak puas hati ini dari segi pengagihan kuasa pusat. Ini kuasa pusat yang keterlaluan di Kuala Lumpur menyebabkan kerajaan negeri tidak ada kuasa ini dalam beberapa perkara, khususnya pentadbiran pada waktu itu. Jadi itu adalah sebab yang pertama. Okey, sebab yang kedua, mengapa pengagihan kuasa pusat ini perlu dilaksanakan oleh British. Kedua, penyatuan negeri Melayu tidak bersekutu dengan negeri Melayu bersekutu. Dan British berhasrat untuk menggabungkan negeri-negeri Melayu bersekutu dengan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu sebagai satu unit pentadbiran. Okey, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu seperti Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan juga Johor. Jadi, kelima lima negeri ini akan digabungkan dengan empat negeri dalam persekutuan ataupun negeri Melayu bersekutu untuk menjadi satu bentuk pentadbiran. Okey, satu bentuk pentadbiran. Itu yang pertama. Jadi, raja-raja di negeri Melayu tidak bersekutu seperti Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor enggan menyertai persekutuan. Kerana raja-raja di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu bimbang
apabila mereka menyertai persekutuan, mereka akan kehilangan kuasa politik, seperti apa yang terjadi kepada negeri-negeri Melayu Bersekutu, seperti apa yang berlaku di Selangor, di Perak, di Pahang dan juga di Negeri Sembilan. Jadi British berharap dengan dasar pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi ini akan dapat menarik negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, iaitu Kedah, Perlis, Kelantan, Terengganu dan Johor untuk menyertai persekutuan. Okey, sebab yang ketiga, mengapa British mahu memperkenalkan desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat, iaitu disebabkan pada waktu itu berlaku kemelesetan ekonomi dunia pada tahun 1920-an. Jadi British bertujuan untuk memulihkan keadaan keuangan yang merosot di negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jadi untuk mengatasi beban keuangan ini akibat daripada kemelesetan ekonomi dunia, menyebabkan sumber utama ekonomi negeri Melayu Bersekutu pada waktu itu seperti getah dan biji timah menghadapi masalah disebabkan kejatuhan harga dan sebagainya, maka British menanggung beban keuangan. Jadi mereka perlu buat sesuatu untuk menggabungkan negeri Melayu Bersekutu dan juga tidak bersekutu untuk mengatasi masalah kemelesetan ekonomi dunia ini. Keadaan ini bertambah runcing apabila harga getah dan harga biji timah jatuh sehingga membawa kepada krisis keuangan pada tahun 1921-1923. Jadi kerajaan British juga terlalu boros dalam membelanjakan wang dengan membayar gaji yang tinggi kepada pegawai-pegawai Inggeris yang bertugas di peringkat persekutuan dan juga di peringkat negeri pada waktu itu. Jadi dengan pengagihan kuasa kepada negeri-negeri ini, itu di Perak, di Negeri Sembilan, Selangor dan juga Pahang, maka perbelanjaan kerajaan pusat akan berkurangan kerana pentadbir-pentadbir yang berkhidmat dalam sebuah negeri itu akan dibiayai oleh kerajaan negeri tersebut, bukan lagi di bawah tanggungjawab kerajaan persekutuan. Itulah sebab ketiga yang menyebabkan British ingin melaksanakan apa dikatakan sebagai pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi. Okey, pelajar. Sebab keempat yang membawa kepada pengagihan kuasa antara pusat kepada kerajaan negeri ataupun desentralisasi disebabkan oleh berlakunya perebutan kuasa antara Resident General dengan pesuruh jaya tinggi British. Jadi dua orang pegawai British ini, misalnya Sir Lawrence Guillemot, iaitu seorang Resident General, dengan Sir George Maxwell, iaitu pesuruh jaya tinggi British pada waktu itu, berlumba-lumba untuk menunjukkan bahawa mereka adalah pegawai British yang terbaik. Ini dalam usaha mereka untuk melaksanakan apa yang dipanggil sebagai pengagihan kuasa pusat. Jadi pada waktu itu, kata kita lihat, Resident General telah membantutkan pentadbiran kerajaan persekutuan. Sebab bila berlakunya persaingan dan kedua-dua pegawai tinggi British ini telah membantutkan ataupun menjejaskan pentadbiran kerajaan British dalam persekutuan pada waktu itu. Pengagihan kuasa kerajaan persekutuan kepada kerajaan juga diharapkan dapat mengurangkan kuasa Resident General. Ini kalau kita lihat dari segi hierarki pentadbiran British, pesuruh jaya tinggi British adalah lebih tinggi, berada lebih atas daripada Resident General di bahagian bawah, di bawahnya. Dan pesuruh jaya tinggi British, bosnya adalah ataupun ketua kepada pesuruh jaya tinggi British adalah Governor British yang berada di Singapura. Jadi inilah antara apa yang berlaku dari segi pentadbiran yang sikit sebanyak telah menjejaskan dari segi pelaksanaan persekutuan pada waktu itu. Sebab yang kelima adalah British mahu membuat pengagihan kuasa pusat untuk menarik hati Sultan dan juga orang Melayu bagi mengimbangi sikap anti-British yang terdapat di kalangan orang Cina pada waktu itu yang tidak puas hati dengan British. Untuk menyekat kegiatan politik yang bersikap anti-Eropah ataupun anti-British di kalangan orang Cina yang begitu meluas pada waktu itu. Yang kedua, British percaya melalui pelaksanaan desentralisasi ini akan dapat mengimbangi dari segi kedudukan orang Cina dan juga orang Melayu dari segi politiknya, berlaku perimbangan dari segi pihak yang menyokong British di tanah Melayu pada waktu itu. Okey, seterusnya bahagian kedua dalam soalan ini, kita perlu menjelaskan tentang langkah-langkah ke arah desentralisasi ataupun pengagihan kuasa pusat. Jadi apakah tindakan yang dibuat oleh pesuruh jaya tinggi ataupun juga
Resident General dalam usaha-usahanya untuk melaksanakan pengagihan kuasa pusat daripada peringkat pusat kepada peringkat negeri, yang berpusat di Kuala Lumpur, kepada peringkat negeri di Perak, Selangor, Pahang dan juga Negeri Sembilan. Langkah yang pertama diambil semasa pemerintahan Sir John Anderson. Okay, apa yang dibuat oleh Anderson pada waktu itu ialah dengan menubuhkan Majlis Mesyuarat Persekutuan 1909. Okay, di mana dalam Majlis Mesyuarat Persekutuan ini, satu perjanjian telah ditandatangani antara British dengan Sultan-Sultan Melayu berkaitan dengan keahlian Majlis Perundangan Persekutuan dan juga bidang kuasa Majlis Perundangan Persekutuan serta Majlis Mesyuarat Negeri. Okay, semua ini telah dibuat perubahan oleh Pesuruhjaya Tinggi British pada waktu itu, iaitu Sir John Anderson. Okay, walaubagaimanapun, disentrasi ataupun pengagihan kasus pusat ini dalam erti kata sebenar tidak wujud kerana Anderson telah memusatkan kuasa yang berlebihan di tangannya. Okay, itu yang berlaku. Ini adalah usaha pertama yang dibuat dalam langkah-langkah disentralisasi oleh pegawai British, iaitu Pesuruhjaya Tinggi British yang bernama Sir John Anderson. Langkah yang kedua adalah tindakan diambil oleh semasa Sir Lawrence Gulliman ini menjadi Pesuruhjaya Tinggi British dalam persekutuan 1896 ataupun negeri bersekutu pada waktu itu. Okay, apa yang dibuat oleh Sir Lawrence Gulliman? Yang pertama, dia telah memulihkan semula Dubar atau Majlis Persidangan Raja-Raja Melayu pada waktu itu. Okay, di mana sultan-sultan tidak lagi menjadi ahli Majlis Mesyuarat Persekutuan. Hanya cukup untuk menganggotai Majlis Mesyuarat Raja-Raja sahaja. Yang kedua, kedudukan Majlis Mesyuarat Negeri dipulihkan. Di mana majlis ini diberikan kuasa yang lebih luas, terutamanya dari segi kewangan. Dan juga berkaitan dengan ketenteraan, mesti mendapat persetujuan Majlis Mesyuarat Negeri pada waktu itu. Dan satu lagi tindakan penting yang dibuat oleh Sir Lawrence Gulliman adalah dengan menghapuskan jawatan Ketua Setiausaha Persekutuan. Okay, langkah yang ketiga, apa yang dibuat oleh Sir Churchill Calamity Smith semasa dia menguruskan pentadbiran persekutuan pada waktu itu. Pertama, dia telah membubarkan Negeri Melayu Bersekutu dan membentuk satu kesatuan yang menggabungkan semua negeri. Okay, yang kedua, negeri-negeri diberi kuasa mentadbir semua jabatan kecuali jabatan kereta api, kastam dan juga pos. Jadi semua bidang kuasa kerajaan persekutuan telah diagihkan kepada peringkat negeri pada waktu itu. Itu adalah usaha yang dibuat oleh Sir Churchill Calamity Smith. Langkah yang keempat adalah cadangan laporan Sir Samuel Wilson. Pertama, jawatan Ketua Setiausaha dihapuskan dan diganti dengan Setiausaha Persekutuan yang pangkatnya lebih rendah daripada Resident British. Kedua, Gabenor Negeri Selat dilantik sebagai Pesuruhjaya Tinggi bagi 9 buah negeri Melayu dan dibantu oleh Setiausaha Persekutuan. Yang ketiga, Negeri Selat mempunyai Majlis Perundangan Negeri-Negeri Selat. Keempat, Majlis Perundangan Persekutuan ditubuhkan di Kuala Lumpur. Dan yang kelima, Majlis Mesyuarat Negeri diberi kuasa menggubal undang-undang negeri sendiri. Dan yang keenam, pejabat kerajaan diletakkan di bawah kuasa Ketua Pejabat Persekutuan. Okey, itu adalah antara tindakan ataupun langkah-langkah pengagihan kuasa pusat yang dibuat oleh Sir Samuel Wilson. Okay, di bahagian akhir esei, kita perlu menyimpulkan ataupun membuat penutup untuk esei. Okay, jadi dalam esei, apabila kita menutup sesuatu jawapan yang kita hasilkan, kita mesti memastikan bahawa pertama, kita ambil satu isi daripada mana-mana isi yang kita jelaskan tadi. Dan yang kedua, kita menjelaskan apa yang berlaku selepas itu, okay, untuk memberikan satu kesimpulan yang baik. Okay, kesimpulan yang pertama kita boleh kita hasilkan. Misalnya kita menyatakan bahawa hasil daripada laporan Samuel Wilson, dasar desentralisasi telah dilaksanakan secara berperingkat memulai tahun 1934 sehinggalah tahun 1941 apabila berlakunya Perang Dunia Kedua yang membawa kepada pendudukan Jepun ke atas tanah Melayu pada waktu itu. Maka desentralisasi terhenti sampai di situ sahaja. Okey,
apa yang berlaku selepas itu kita boleh jelaskan. Namun ia tidak berjaya dilaksanakan sepenuhnya. Ekoran daripada kurangnya sokongan daripada Raja-Raja Melayu dan juga majlis masyarakat tempatan serta meletusnya Perang Dunia Kedua. Dan British sendiri sebenarnya tidak bersungguh-sungguh dalam melaksanakan apa yang dikatakan sebagai pengagihan kuasa pusat ataupun desentralisasi pada waktu itu. Jadi kesimpulan mesti ringkas, tepat dan padat. Ini mesti ada sebab ianya mengapa sebagai daripada komponen Asia itu. Ini perlu dijelaskan dengan lebih baik. Jadi apabila kita menjawab soalan, kita kena pastikan kita memberi satu pengenalan yang jelas tentang latar belakang ataupun definisi, tentang definisi atau apa saja berkaitan dengan soalan. Dan yang kedua, kita menjelaskan isi. Pengenalan bukan isi, tetapi isi adalah bahagian isi yang perlu kita jelaskan. Itu sebab-sebab dan juga langkah-langkah pengagihan kuasa pusat tadi. Dan seterusnya kita memberikan kesimpulan terhadap isi yang kita sampaikan tadi dalam penutup yang lebih tepat, ringkas dan padat. Okey, itu adalah kaedah untuk kita memberi satu jawapan isi yang baik dari segi pengetahuan, takulan dan juga komunikasi. Dan semua ini akan menyumbang kepada 20 markah yang membolehkan kita memperoleh markah cemerlang untuk sesuatu soalan. Okey, teruskan pelajaran, buat latihan untuk menghasilkan esei dalam masa 30 minit dan pastikan dalam esei itu mesti mempunyai pengenalan, isi dan juga kesimpulan. Terima kasih. Pemenit bersama Siko Sensei. Hari ini kita akan berbincangkan tentang transformasi masyarakat dari segi ekonomi. Perkara penting yang berlaku apabila British meletakkan kuasanya di tanah